1-7
Dua, tiga. Tujuh dua. Dua. Tujuh dua. Kita tempok ya, saya tungkul ya, Mas. Saya tungkul. Beras bodoh. Iya, les men. Kak Ayo ke, penjauh kabe. Kurang ke tukang saya. Dua. Delapan, dua. Sembilan, dua. Dua, sembilan. Dua, sembilan. Sembilan, dua. Sembilan, dua. Tiga, sembilan. Lima, sembilan. Sembilan.
95. 69, maaf. 69. Ya! 79. 8, 9.9, 8. 10, 8. 11, 8. 12, 8. 13, 8. 14, 8. 14, 8. 15, 8. 15, 8. 15, 8. Orang kedua. 15, 8. Ke pemain, kecuali pemain partner. Thank you.
8-15. Wow.
19-12. Dua puluh dua belas. 20-12. 21-12. 12-21. 12-21. 21-12. 21-12. 21-12. 21-12. 12-21. 21-12. 21-12. 22-12. 23-12. 24-12. 12-24. 13-24. 13-24. 24-13. 55-13.
25-13. Tiga belas dua lima. Tiga belas dua lima. Dua lima tiga belas. Dua enam tiga belas. Dua tujuh tiga belas. Dua tujuh tiga belas. Tiga belas dua tujuh. Lima belas dua delapan.
15. Poin. Pertandingan dimenangkan pasangan Bayu Karno dengan skor 30-15. Kalah.